Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel saya, Cik Mat Cik MZ. Okey, hari ini hari kedua lah saya tahan rawai. Alhamdulillah kemarin hasil padu lah 5 ekor belida dan 3 ekor haruan. Biar hari ini tengok umpan ada hari tu. Tali pun tak turun, maksudnya tak kenal lah belah ni. Kita tengok belah depan tu pula. Okey, terima kasih sahabat-sahabat yang tengok video ni. Jangan lupa subscribe. Kalau sahabat-sahabat belum subscribe, okey, nanti kita adik lah hasil macam mana. Okey, jom kita tengok ada hasil ke tak hari ni. Okey, belah ni kosong. Mari sini 3 ekor bila dah. 3 ekor beli dah. Semak-semak ayam masuk mulut. Hari ni umpan duk dari. Dia tenggelam dalam sangat kot. Okey, tengah tu macam ada. Tapi tak goyang pun. Kena belida, tapi dah mati dah. Belida. Dah mati dah belida. Kita simpan balik so. Tarik gari. Tahan saiz 2 kilo ada. Mungkin kena lama dah. Dia mati. Balik lagi tau siang. 5 ekor. Ini beli dah ke 6 lah. Tapi marah yang saya bagi kat kawan saya sekok. Siapa nak kawasan beli dah boleh roja. InsyaAllah lagi 3 minggu jadi. Belida ni buat kasam antara yang paling padu lah masa dia. Dia nak buat masak kot link susah sebab tulang dia banyak. Selalu kasam dengan, saya duk tengok dalam YouTube tu, fishball lah. Fishball saya tak pernah lagi buat. Okey, hasil pertama hari ni beli dah anggaran 2 kilo. Tapi dah mati. Okey geng. Sebelah sini tiang ni sampai apa? Dia memang sepacak lurus. Ini macam nak terbalik lah. Tu dah. Tapi ke tepi tu. Apa benda yang ambil atas darat lah. Apa benda ni? Duk tak darat. Ini merisaukan saya ni. Oh, ni ada belida saya kak. Biar awak ke apa tak tahu lah. Dia buat makan nak tak darat. Benda pun tak tahu situ. Lucuk tak apa. Happy. Thank you.
Ini pun dah mati. Okay, dalam sekilo. Negari ni. Ya, yeah, baru rekod sekali. Lucu ni jam. Nak naik nyelam cari dalam. Oh, ketutu besar. Tapi saya mati kan. Ketutu. Mati. Lewat sangat. Oh, hari ni kita masak ketutu lah. Masak steam. Ni awak. Dia musing banyak sangat. Malang sini sekop beli dah. Ha, ni tak umpah dua dari. Tiga-tiga dah. Ni pun ada umpan lagi. Yang ni macam kendur. Kita tengok. Macam kendur tapi tak goyang pun. Kemungkinan ikan lucu tu adalah. Okey, ini yang hujung-hujung dah ni. Kita tengok hujung ni ikan apa. Haruan. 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 Haruan sekok. Saiz. Saiz. Besar dengar lah. Tak besar sangat. Okey. Ikan keempat hari ni haruan. Okey, ini yang tak akhir lah. Alhamdulillah yang tak akhir kena sekop. So ni sangat berguna lah. Dia kecil. Kita boleh laras sampai 1.7. Okey, hasil hari ni 4 ekor, beli dah 2 ekor, tutu sekop. Lepas tu haruan sekap. Alhamdulillah. Tak kosong lah. Ni kalau tahan kosong ni cantik. Dia kalau tempat dalam macam ni, lidah dia dokmen. Sebab kebanyakan saya tahan tempat dalam memang kena lidah lah. Tempat yang jangkat-jangkat kurang sikit lidah. Ok, terima kasih yang tengok video ni. Nanti saya edit lah kat darat. Target saya sini Toman. Tapi Toman pandai, dia tak kenal awal ni. Sebab Toman banyak. Ikan macam ikan deparah, lampam kurang lah ni. Saya dah tahan bukat pun tak banyak macam dulu. Ok, terima kasih sahabat-sahabat. Nanti saya edit lah. Saya pun nak naik darat. Petani saya karal. Pagi ni kalut sikit. Petani saya main. Saya karal awal 2 hari. Okey.
mak tak larat macam umpan. Alhamdulillah hasil hari ni dua ekor belida. Ketutur seekor, ketutur pun saiz padu tapi dah mati. Wan seekor hidup lagi wan ni. Wan ada 4 ekor lah, malah 3 ekor. Okey, yang belida yang besar ni saiz macam marai lah. Marai dalam 2 kilo lebih. Yang ni kecil sikit lah, dalam 1 kilo lebih. Alhamdulillah. Rezeki saya 2 hari tahan, belida boleh 7 ekor. Haruan boleh 4 ekor, ketutu seekor. Okey, terima kasih tengok video ni. Kalau sahabat-sahabat yang belum subscribe, sahabat-sahabat yang belum subscribe boleh subscribe sebagai tanda sokongan kepada saya. Okey, jumpa lagi next video. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nak kena pesiang pula eh. Belida ni pesiang memang paling teruk lah, sisik dia banyak. Kecil-kecil pula tu, rapat-rapat. Okey, terima kasih sahabat semua. Jumpa lagi next video. Assalamualaikum dan salam sejahtera.